Assalamualaikum dan salam sejahtera. So hari ni saya nak share cara nak semai benih green coral lettuce ataupun salad coral hijau ni. Pun nama saintifik dia Lolo Bionda. Okay, ni dia punya biji benih. So harga dia saya beli agak mahal, dalam RM20 untuk 100 biji ni lah. Boleh dikatakan grade premium lah. So hari ni saya akan semai dalam medium span ni. Okay, nanti kita akan letak medium span ni, kita akan semai dalam bekas ni lah. So ni bekas makanan terpakai je saya guna. So kita basuh dan kita boleh pakai lah. Okay, so kita akan gunakan span ni sebagai medium untuk tanam dia. So saya akan potong dulu span ni kepada bahagian yang kecil lah. Okey, ni yang dah siap potong. So kita akan tebuk je lubang dekat sini. Cara dia, satu jari kita tolak dan satu lagi kita cubit. So okey, pastikan korang tebuk semua lubang ni untuk kita letak dia punya biji benih lah. Okey, kita keluarkan biji benih yang kita nak semai ni, letak dalam bekas dan kita masukkan sikit air. Kita rendam dia macam tu. Rendamkan sikit je cara nak semai dia senang je. So kita ambil span yang dah kita potong dan dah kita buat lubang ni. So kita rendam dalam air ni dan kita picit je. Bagi dia serap air dulu kan. Picit, masuk balik. So air ni saya guna air pipe je, air kosong lah, air pipe, tak ada baja. So nanti kita letakkan je benih ni. Okay, sampai siap kesemuanya. Okay, dah pun siap. Okay, dah pun siap. So tak perlu kena cahaya matahari panas dulu, tinggal je macam ni. Dan tak perlu tutup pun. 2-3 hari nanti dia akan bercambah. Okay, ni yang saya dah semai pada minggu lepas. So ni kalau kita tengok, daun dia dah keluar, yang nak masuk daun yang ketiga. So ni dah masuk hari ke-5. So boleh kita pindah ke dalam pot. Boleh pindah lah, pindahkan dia daripada tapak semaian ni ke pot kita lah. Salad coral kita yang dah keluar 3 daun ni, so kita akan pindah masuk dalam net pot dan kita akan letak dalam sistem NFT. So kalau kita tengok, akar dia pun dah keluar kat bawah tu, kalau nampak akar dia. So kita akan pindah masuk dalam net pot ni, kita akan letak dalam sistem NFT lah. Okay. Okay, selesai kita transferkan dalam net pot ni. So kita akan masukkan dalam sistem NFT kita. So salad ni akan membesar dalam sistem NFT lah pula lepas ni kan. Okay. Okay, ni sistem NFT saya. So saya akan transfer salad ni semua masuk dalam sistem NFT ni. Okay, dah selesai. Kita transfer masuk sistem. So untuk first week ni, baja dia lebih kurang dalam 500 ppm je kita bagi. So next nanti saya akan update. Okay, itulah sedikit sebanyak cara saya semai biji benih ni. Sebenarnya tak rumit pun. Saya memang tak guna air baja pun, saya guna air pipe je. Dan saya memang guna medium span ni lah. Saya banyak guna medium span. Okay, nanti saya akan update secara mingguan macam mana pembesaran sayur green coral lettuce kita ni ataupun salad coral kita ni. Nanti saya akan update secara mingguan. Dan korang yang nak ikuti perkembangan salad coral ni, jangan lupa klik button subscribe di channel YouTube saya.
So ni first time saya semai dan tanam salad coral ni. So nanti kita akan tengoklah hasilnya. Okey, itu saja untuk kali ni. Sekian, terima kasih.